Assalamualaikum. Hai, apa khabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda semua empat cara yang boleh kita lakukan apabila kita untuk membaca atau memupuk buku bunga kertas. Baiklah teman-teman ya, -teman, sekiranya anda ingin mengetahui apakah empat cara saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini Hingga selesai, oke. Okay? Jom kita teruskan. Oke, okay, baiklah teman-teman, ya. Seperti biasa, teman-teman. Saya akan konsikan kepada Anda secara bareng-bareng saja, secara santai-santai saja, kita bicara secara ringkas saja teman. Untuk perkongsian pada kali ini, saya masih lagi fokuskan kepada Anda peminat pokok mengetas ataupun pokok bogenbil Ingat ya teman-teman, ah, jangan keluar rumah jika tidak keperluan. Pastikan Anda terus mengikuti SOP yang telah ditentukan oleh kerjaan kita agar kita dapat sama-sama mencegah berlarutannya Bokombit barisnya tim ini. Oke. Okay? Baiklah teman-teman ya. Okey, kita teruskan saja pada perkongsian saya pada kali ini. Okey. Empat cara memupuk ataupun membaja pokok bunga kertas. Okey, cara yang pertama. Cara pertama teman-teman ya, dengan cara kita menabur. Kita ambil pupuk ataupun baja ya, kita tabur saja pupuk tersebut di atas media tanam di dalam pot yang kita tanam pokok bunga kertas kita itu. Itu cara menabur saja. Itu adalah cara yang pertama. Sudah pasti anda tertanya-tanya kan? Walaupun anda seorang peminat Pokok bunga kertas mungkin anda masih tidak mengetahui lagi apakah cara-cara yang anda boleh lakukan apabila anda ingin memupuk ataupun membaja pokok bunga kertas anda itu tadi adalah cara yang pertama dan sekarang saya kritikan kepada anda secara yang okay, cara yang kedua. Okey, cara yang kedua teman ya, yaitu kita menimbus. Bagaimana yang dikatakan menimbus? Okey, baiklah teman, teman. Menimbus ini maksud kita menggali sedikit media tanam yang ada dalam pot kita tu ya, dalam pot yang kita tanam pokok bunga kertas kita ambil bahan sama ada sudu ataupun apa kita gali sedikit media tanam lepas tu kita ambil pupuk teri ataupun baja teri kita masukkan ke dalam lubang yang kita gali tadi lepas itu kita timbus semula dengan media tanam itu adalah cara menimbus iaitu cara yang kedua okey sekarang cara yang ketiga pula okey Cara ketiga ialah teman ya, kita mengambil pupuk ataupun kita ambil pupuk ataupun baja tadi ya. Ini adalah biasanya biasa baja NPK ataupun pupuk NPK teman iaitu 16 16 tu. Yang berwarna biru kita. Kita menggunakan baja tu ya. Yang banyak sangat sesuai untuk kita gunakan untuk memupuk atau menyuburkan pokok bunga kertas kita. Di mana sukatannya dua sudu air lebih dua sudu pupuk ataupun baja dengan campuran lebih kurang 2 liter air. Kita letak dalam tong, kita ambil pupuk, letak masuk ke dalam. Lepas tu masuk air 2 liter. Lepas tu kita gaul-gaul kacau-kacau-kacau. Lepas tu kita siram ke semua air tersebut di dalam pot yang ada media tanam tadi. Yang kita tanam pokok bunga kertas kita. Itu adalah yang ketiga. Dan sekarang cara yang keempat. Cara terakhir yang anda boleh lakukan apabila anda ingin memupuk ataupun membaja pokok bunga kertas anda. Iaitu caranya adalah teman ambil pokok bunga kertas man ini sesuai untuk kita gunakan pada pergumulan kita yang kita masih besar kecil lah ya, besar macam tu saya sel okey kita kita renggang renggangkan dulu ya media tanam dalam tu lepas tu, kita ambil keluar kita angkat keluar pokok bunga kertas tu kita sediakan baja atau pupuk tadi dalam bekas atau dalam yang kita dah gaulkan dengan air ah ya. lebih kurang tadi dua sudu ataupun untuk untuk saiz pot yang besar yang kecil ya yang kecil lebih kurang besar macam ni anda boleh gunakan satu sudu makan ya dengan air lebih kurang satu liter gau gaul-gaul dalam tong tu, lepas tu keluarkan pokok-pokok tadi, kita rendam ke dalam tong ataupun bekas yang kita letakkan pupuk itu tadi. Kita rendam sehingga semua media tanam basah semuanya. Lepas tu, kita keluarkan balik. Lepas tu, kita masukkan semula ke dalam pot ataupun pasu tadi. Itu adalah cara yang keempat. Okey, macam boleh tak? Boleh ikut teman? Itu ya. Pastikan untuk Cara yang keempat ini teman-teman, jangan anda menggunakan pokok yang baru tanam ya. Pastikan pokok itu sudah lama di dalam pot ataupun di dalam pasu kerana media tanamnya sudah agak melekat macam kekal ya. Apabila uh, pokok yang anda baru tanam ataupun anda baru melakukan pemindahan pot ataupun penggantian media baru, tidak sesuai ya. Sebab apabila anda angkat keluar, media tanam akan tertinggal dan akan tertinggal pokok bunga kertas saja. tu. Jadi ini cara keempat ini sangat sesuai anda lakukan apabila pokok bunga kertas anda sudah lama ditanam di dalam pot dan dapat dikeluar dengan media tanam sekali. Itu adalah sesuai untuk anda menggunakan cara pemupukan atau pembajaan yang nombor empat. Okey, boleh ikut tak ya, teman? Macam mana? Faham tak? Okey, biarlah teman-teman ya. Seperti biasa teman. Saya rasa cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman. Walaupun ringkas, Paling-paling saja, terutamanya kepada anda seorang yang peminat pokok bunga kertas dan masih tidak lagi mengapa bagaimanakah cara kita melakukan pemupukan atau pembacaan kepada pokok bunga kertas. Okey, baiklah teman-teman. Ya. Seperti bahasa ya, tuan, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada hari ini bermanfaat untuk anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian-perkongsian terbaru daripada channel saya ini. Terutamanya berkaitan alam perbonsaian dan pokok bunga kertas adalah merupakan salah satu pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan selesai nanti akan menjadi bonsai yang cantik dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe ya teman silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-sama lah kita berkongsikan ilmu yang bermanfaat Insyaallah kita akan menafkarnya nanti. Baiklah teman, teman. Sekiranya anda ya mempunyai percadangan ataupun pertanyaan, ya, teman, teman sila tulis dalam komen ya. Insyaallah saya akan menjawab segala pertanyaan anda. Baiklah teman, teman. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian daripada saya pada kali dari mula hingga selesai. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman-teman. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan menafas syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat secara bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم آمين الحمد لله Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini ya. Mudah-mudahan manfaat walaupun ringkas, santai-santai saja teman-teman. InsyaAllah saya akan jumpa dengan anda di perkongsian saya akan datang. Baiklah teman-teman, salam satu hobi, salam bonsai, bye-bye.